Jangan jadi begitu. Supaya tidak tidak mengikut kerja-kerja yang dibuat oleh dia punya orang terdahulu. Kenapa? Kerana ini akan menghinakan dia apabila dia habis esok. Apabila dia tamat jawatannya, maka dia dihina oleh masyarakat. Dan itulah yang dibuat oleh pimpinan mereka. Jadi, in other words, what I'm saying to him, do not be the apparatus, do not be the apparatus of UMNO Barisan Nasional. Jangan jadi alat kepada UMNO Barisan Nasional. Itu sebab betul tadi Puan Fazlina kata, dia tak marah kepada anggota-anggota keselamatan polis. Saya sendiri pun tadi, kami sembahyang Jumaat di Ipoh, ramai anggota keselamatan polis, mereka ada kempen dan mereka datang dan beritahu kepada kami, we are supporting Pakatan Rakyat. Depan-depan saya buka. And one of them, you know, presented me a pen. PDRM Contingent Perak. I'm giving this to Fazlina so they can give it back to Zuna, insyaAllah. Nak menunjukkan bahawa saudara, betul yang Fazlina kata tadi, yang dia rasa yang kurang sopan, yang biadab, itulah mereka yang menjadi alat kepada UMNO Barisan Nasional. Jadi saya harapkan dengan pelancaran buku ini, ya, apabila ianya diharamkan oleh Kementerian Dalam Negeri, khususnya sepupu Najib, maka dianya akan memberikan rangsangan supaya orang nak tahu apa isi kandungan dan kardofobia. Betul tak? Betul. So bermakna kita juga secara senyap dan berlembut terima kasih kepada Ishamuddin. Kenapa? Kerana dia turut mempromosikan pelancaran ini. Ya. So bermaknanya insyaAllah kalau Zunar jual buku ini pada asal RM25 satu, sekarang ni kalau RM50 pun orang beli. Itu tak tu. And some of those fund will be diverted back to Pakatan Rakyat insyaAllah. Saudara-saudara yang saya kasih sekalian, UMNO sekarang ini berada dalam suasana akhir hayat dia. Ya? Dia tinggal, hayat dia tinggal nyawa-nyawa ikan. UMNO is at the end of their lifespan. Dan biasanya manusia ini, kalau dia sampai ke tahap akhir-akhir hayat dia, dia akan buang tebiat. They will do something, they behave something very funny. You know? And likewise, a political party or a nation, bila dia sampai ke akhir-akhir hayat dia, dia juga akan mempamerkan, they shall exhibit those actions that are weird. And UMNO now is in that state of exhibiting and manifesting all those weird actions. Dan salah satunya adalah ini. So, bayangkan, apabila yang berhormat Cik Tio Ni Ching daripada Serdang masuk ke surau, the whole UMNO was actually putting a verdict by saying that the entrance of YB Tio was forbidden. And not long after that, couple of days, Yang Berhormat Khalid Samad Shah Alam flooded the whole globe with a picture of Kamala Nathan in a mosque in Kuala Lumpur Baru, with the pengarah director of MAIS by his side. And the ruler of Selangor was made to be a fool. Why? Because they were the one that suggested to him that it is forbidden in Islam for YB, saudara ni YB Tio, to be there in the surah. And on the same breath, he was actually accompanying Yang Berhormat Kamala Nathan in the mosque in Kuala Kubu. So he looked difficult and strange enough. Tetapi oleh kerana negara ini, negeri ini, dia mempamerkan sifat-sifat kartun itu, dia jadi macam biasa. Di Perak, saudara-saudara bayangkan. Sehinggakan mufti dia mempamerkan satu suasana yang cukup kartun hari. You know what he said dalam bahasa Melayu? Dia boleh masuk ke dalam surau itu dengan syarat, dia kata YB Tio Ni Ching kena mandi junub. This is a laughable statement of the earth. You know? Mandi junub ini is only applicable to Muslims. And she's not a Muslim. Jadi untuk itu, saudara-saudara, di akhir-akhir hayat mereka, mereka akan mempamerkan suasana-suasana yang pelik-pelik. Jadi untuk itu, kita nak melancarkan satu buku yang insyaAllah gambar-gambar dalam, saya beritahu, 70 muka surat. Walaupun setengahnya telah dipamerkan oleh Malaysia Kini, ya. Tapi ada lagi setengah-setengah itu yang fresh, yang baru.
yang saya pastikan ramai sesama nak tengok. Ya. Kalau di Perak kita boleh fikirkan, di Perak banyak katak botong. Tu katak botong. Dia macam-macam katak dalam Malaysia ini. There are so many types of frogs in Malaysia. And one of the most lovable frog at night because they make music is called katak botong. Katak botong ni bila hujan dia akan buat suara dia ong ong ong. Betul-betul? Betul. Tapi sebelah kanan, sebelah kiri dia katak ong ong ong. Sebelah kanan dia katak berupa manusia. And you know who they were. Dia menyuarakan bunyi sama tapi ongkos, ongkos. Yang ini ni saudara menunjukkan satu sifat intelek yang dalam daripada saudara sunar. Yang budak-budak kampung saudara-saudara yang dulunya kini selama-lamanya UMNO, bila dia tengok gambar ini, dia faham semua sebab dia hidup semati dengan katak-katak yang ong-ong ni. Inilah di antara karya-karya yang dipamerkan yang menyebabkan hari ini kita berasa bahawa bukan hanya satu zunar, tapi dengan apa yang mereka buat kepada dia pada malam ini, apa yang telah mereka lakukan kepada saudara zunar sebelum ini dengan rakan-rakan reformasi kita dari lepas keadilan di AP, mereka ditahan semata-mata untuk mengajak rakyat Malaysia meninggalkan kebatilan, meninggalkan UMNO Perasaan Nasional. Those were the only sins that they committed. Why they were detained under ISA, why they were actually detained and why they were arrested, the only sins was that they wanted to have truth to be in the forefront. Itu sahaja. Dan saya yakin saudara-saudara, kalau mereka buat apa yang diarahkan oleh pimpinan UMNO Perasaan Nasional, insyaAllah Malaysia bukan hanya akan melahirkan satu zunar, puluhan zunar akan hadir, akan lahir daripada apa yang mereka buat. We shall give birth to more zunar that will create a lot of other satirical punya idea-idea yang boleh menyenang dan juga menyebabkan orang berasa sedar. Jadi untuk itu kami di Perak, walaupun kita ada satu buku nama Perak Darul Katun, ya, yang buku itu hari ini kalau kita tengok dalam surat-surat rakan-rakan yang hantar kepada kami di Perak, khususnya baru hari raya baru-baru ni, bila disebut dekat situ Perak bukannya DR. Dulu Perak D stroke R. Sekarang dia Perak D stroke K. Perak Darul Katun. Sampai. Dia sampai. Dia tak pergi ke negeri lain. Dia sampai ke Perak. So which means that is this going to be an established fact that Perak is now confirmed to be Darul Katun.